31 bulan 8 57 merdeka merdeka tetap merdeka. 一人字 富林祥乔于 人养 温人有急 而有人乎在 Awak suka makan apa? Macam nasi char kway teow. Tu makanan Cina lah. Han lai lah ke? Han lai lah. Saya suka makan chapati. Kalau ada pawali, mesti dia kita bagi chapati dekat kita kan? Hari perayaan apa yang awak suka selain hari perayaan Hari Raya? Saya suka perayaan Pancing Pacai sebab ada banyak tradisi singa dan limau yang banyak. Tahu tak, kat kedai sekarang ada semua harga ni? Tapi kita ada kedai satu Malaysia sekarang. Kalau awak nak beli kereta, awak nak beli kereta apa? Saya nak kereta yang besar sangat. Tapi bukan kereta Malaysia. Awak ni tak ada semangat prototip lah. Ingat produk Malaysia tak ada yang bagus ke? Abang hantar kita pergi belajar dekat sekolah.